PoliTV. Assalamualaikum dan salam negaraku sehati sejiwa. Bersama saya, ALIA, untuk liputan program Touchpoint Cabinet Away Day 2017 yang berlangsung pada 6 hingga 10 Januari 2018. Program ini merupakan suatu bentuk PSR atau Polytechnic Social Responsibility untuk membantu golongan yang memerlukan dalam bentuk pembaikan tempat tinggal. Fokus pada kali ini tertumpu pada 23 buah rumah di sekitar kawasan Bachang, Ayer Keroh, Bukit Baru dan Ayer Molek. Terima kasihlah banyak-banyak kepada pihak Politeknik kerana telah membantu masyarakat dan juga penduduk kampung yang terpilih dalam kampung Sungai Putat untuk baik pulih rumah dan juga pendawaian elektrik. Bagi pihak kami, bagi saya mewakili JKK Kampung Sungai Putat mengucapkan terima kasih sekali lagi pada Politeknik Melimau atas jasa dan juga perhatian untuk membantu masyarakat di Kampung Sungai Putat sekali lagi. Bidang pembaikan yang dijalankan adalah termasuk penggantian bumbung yang telah uzur, penggantian jenang dan pintu, pembaikan dinding yang telah rosak, pembaikan tandas serta keceriaan kawasan. Program Touchpoint Cabinet Away Day yang dilakukan oleh pelajar-pelajar Politeknik Melimau Melaka pada kali ini merupakan satu program CSR yang ditaja oleh Kerajaan Malaysia lah. Dan program ini dapat mengetengahkan kepakaran pelajar-pelajar dan juga kaki tangan staf Politeknik Melimau Melaka untuk membantu komuniti setempat lah. Dan alhamdulillah projek itu telah dapat disiapkan dalam masa yang terdekat. Program ini juga sebenarnya mendedahkan pelajar-pelajar kepada keadaan sebenar di luar dan mengukuhkan lagi sifat tolong-menolong dan prihatin mereka supaya mereka menjadi modal insan yang berguna kelak, insyaAllah. Pemilihan penerima bantuan telah diusulkan oleh Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Melaka di bawah Jabatan Perdana Menteri yang berdaftar dalam sistem IKASE, Portal Pembasmian Kemiskinan. Mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Politeknik kerana membantu menyambungkan elektrik pada rumahnya. Rumah saya tu. Saya OKU. Lepas tu suami saya sakit apa? Sawan. Jadi tak dapat melaksanakan perjalanan hidup hari-hari yang terlalu mencabar ni. Okay, alhamdulillah. Firstly, akak nak ucapkan terima kasihlah pada pihak Politeknik Melimau dan staf-staf juga student yang selama 4 hari lah orang kata stay di rumah akak ni untuk menyiapkan dan membaik pulih rumah akak yang sebelum ini banyak yang perlu diubah suai lah. Dan hari ini penghabisan mereka mengecat rumah akak lah. So selepas ni alhamdulillah akak dan keluarga lebih selesa duduk di rumah ini. Kumpulan pelajar terdiri daripada kelab pelajar serta badan beruniform seperti Askar Wataniah, PISPA dan Rilasis. Kami di sini dapat pengalaman dari segi membantu orang-orang yang susah, dapat baiki apa yang orang perlukan, dan di sini kami dapat menimbulkan satu kerjasama dan jati diri untuk mengingatkan kita untuk lebih orang cakap berdedikasi untuk membantu diorang dalam CSR ni. Program ini menggembling tenaga 200 orang pelajar serta 40 orang pensyarah dan staf. Sekian saja laporan saya dari lokasi. Saya ALIA, PoliTV Southern Chapter. Live, Learn, Innovate.